Fire ni memang banyak yang nak add value kepada bisnes kita. Terima kasih sangat-sangatlah kerana sanggup luangkan masa untuk ditemu ramah hari ini. Apa kata kita mulakan dengan Puan kenalkan diri Puan, nama dengan bisnes Puan. Okey, nama saya Hatini Halim, dikenali sebagai Kartini daripada Razawa. Razawa merupakan peneraju bengkung nombor 1 Malaysia. Jadi produk kami yang paling popular ialah bengkung 3 saat Razawa, iaitu bengkung bersalin yang sangat sesuai digunakan oleh ibu-ibu bersalin secara normal dan juga scissor. Selain itu ada produk Eligadel dan coming soon, bengkung untuk lelaki. Bila Puan pertama kali kena Rituals? Puan mula dengan kami dari program apa? Oh, kalau nak cerita tentang kena Rituals ni dah lama sebenarnya, dari tahun 2009 lagi, sebab saya memang meniaga dalam bidang spa, pun ikuti program-program daripada Rituals. Daripada tahun 2009, saya join AMP, Advanced Marketing Power masa tu. Saya ingat lagi. Kenapa Puan pilih Spire? Oh, okay. Sebab apa Spire? Sebab mungkin because of the result lah that I see daripada perkongsian-perkongsian ahli-ahli Spire. Dan masa tu, you all share kalau nak Elite X, sales banyak ni, banyak ni. So, kalau Spire, sales banyak ni. So, I rasa I fall into that category. So, I join yang Spire tu lah. That's how I decided to join Spire. Apa cabaran Puan dalam bisnes sebelum join Spire? Challenges dekat nak distribute produk tu ke kedai-kedai baby, kedai retail. And masa tu bukan semua kedai pun buka, kan? So orang nak orang bersalin nak perlukan bengkung juga. Tapi kita tak boleh supply. Bagaimana supaya bantu business Puan? Okay, from what I see, supaya banyak bantu saya dalam menstrukturkan semula sistem ejen. Itu yang pertama lah. Lepas tu daripada segi leadership, and then kita punya organize, kita punya meeting, cara kita organize, systemize, macam mana kita nak buat training, dan leverage on technology. Tu yang I suka pasal Rituals ni. I banyak belajar dari you guys. You guys banyak guna teknologi tau. Apa yang Puan paling seronok berada dalam Spire ni? Okay, first of all, paling seronok ialah of course the circle. Nombor dua, KE dia baik. Kalau I tanya soalan, you jawab. You sentiasa membimbing lah. Sometimes I ada persoalan kan. Biasalah business. Kalau tak ada persoalan tu, bukan business lah nama dia. So, yang paling saya tunggu-tunggu sekali ialah kita punya setiap hari Ahad, mentor dengan Dr. Azizan tu. Sebab sometimes dia baik, bila dia share, weekly focus tu, dia akan bila dia share, Dr. Azizan share, kita akan dapat insights lah yang baru. Apa perasaan Puan dah berada dalam tahap ni, dah sampai tahap ni? Alhamdulillah, saya sangat bersyukur. Bersyukur sangat-sangat dengan pencapaian sekarang. Benda ni semua tak jadi kalau kita tak ada sokongan dari rakan-rakan, daripada macam KE, daripada orang rakan, daripada suami saya, daripada partner saya, daripada tim saya, daripada agent, daripada rakan-rakan Spire, daripada Richworks. Macam biasalah. Bila kita dah reach satu milestone, kita nak reach another milestone. Betul tak, KE? Berapa nilai yang Puan secara seikhlas hati akan bagi kepada Spire? Kalau kita tanya dari skala 1 hingga 10, berapa Puan akan bagi? Saya bagi 8 lah. Sebab 2 tu sebab mungkin sebab ada yang saya sendiri yang tak boleh cope up. tak boleh, saya sendiri tak boleh cope up. Sebab banyak tau pengisian-pengisian oleh Spire ni memang banyak yang nak add value kepada bisnes kita. Siapa nak grow business and you nampak value tu berkembang and you develop yourself, you develop your team berkali-kali ganda dengan value yang dibayar dekat Spire tu, memang sangat-sangat berbaloi lah. Sangat berbaloi.